The Hadza hunt a variety of animals, including antelope, baboons, birds, and small mammals. Hunting is a significant part of their culture, and meat provides essential protein in their diet. Kuku hama kwene kana na ako ukuta paki a utawe na kuka a isha ina kuka a kuku cheche kuku gwaito inota cheka na kwete kuku ko hakata it's ana wa orana kwa pe ayamebe usepa akana kubita ko una ay duku ko uta ba iza anata duku uta apa zane ba min o akai kelana ku duku obita akata na cheka tane ko atona kwa tsaka ko कोई ना को कबे ना होता है क्या अच्छा होता बस का मैं मना को बात को आता है tata ikapa na nanne Apa tu? Sikili ya, apa nyamu? Sikili ya, apa sikili ya? Bebe masih sikili tu apa?
Aku ufita aja kena be. Kena ada apa mana? Aku coba itu coba tapi jadi aku. Makannya kan itu lamia nak aku coba. Badu apa? Aku nak beli apa? Aku tak beli ni. Aku nak coba tahu. Aku kita itu. Nenda aku tu juga. Aku nak buat dari tu. Aku konjela dua kerja dua saya. Sampai jam berapa? Kau jangan nak tuan. Aku apa tak silaga. Aku awak gila gila. Okey. Anak pun. Apa hari ini? Kita nak baru ni dah. Kita nak ada kesana kata. Kita dah ada. Kita tu. Sana ono dogo oh ya apa ada cuma iya Dia punya ini orang ni, kami kerana apa atau tak. Oh, dia kerana